Perfect. Round two. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight.
final round. Fight. KO. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Fight. KO. Round 4. Fight. Fight. KO. Round 1. Fight. Perfect. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Hmph!
KO. Round